Hello guys, welcome to my channel. Okay guys, saya nak unboxing. Dengar tak? Test mic. Ada mic gitu. Okay, saya nak unboxing yang saya beli barang TikTok dekat TikTok shop berharga 250. Wow. Korang rasa apa dia? Nantikan. Okay? Jangan lupa tekan button like, comment and subscribe guys. Mantap. Mantap. Okay, pasal kita dah sampai. Laptop kita dah sampai guys. Kita akan unboxing. Thank you. Macam ganggu je. Macam ganggu saya je benda ni. So, kita letaklah kat sini. Okay. Kita dengan tak bersiap ni guys. Kita tak bersiap. Kita dapat kita terus buat. Kita terus unboxing sebab kita tak sabar. Sebab kita nak pakai untuk buat edit and tengok movie, buat lagu, buat live. So saya beli murah je, 200.5 kita boleh dapat laptop berharga 200.5 tapi second hand ori. Alright, kita start unboxing. Okay, stay tune. Tak sabar guys. Ini first time Mama beli laptop ya. First time. Tak pernah beli laptop. So, tapi kita beli laptop yang bajet-bajet je lah. Ya, nak beli yang original dekat kedai, kita belum mampu lagi. Okay. Nah, laptop berharga RM250 guys. Korang percaya tak? Saya beli time dia saya cepat. Dia bagi saya ada pen sebab laptop ni touchscreen. So dia bagi saya free pen. So dia bagi saya charger. Warranty 6 bulan je guys. Warranty ni 6 bulan. Berbaloi, saya rasa berbaloi tapi kita cuba dulu. Kita dulu nak tengok dalam. Okay. Nice. Dia touchscreen. So dia off. Oh, dia terus on. So dia ada bagi ni. Shut. Okay lah. Kita baca dulu. First time set up for Chromebooks. Please watch this video by going to the link below or scan the QR code. Thank you for purchase. Please check with us if got any question. Aku ni dah letak pandai bahasa Inggeris no. Apa dia carut pun aku tak tahu lah. Tapi dia cakap kalau ada apa-apa masalah contact dia orang. Okay, thank you. So kita tunjuk. Let's go. Okay, kita kena setting dulu. Kita kena setting dulu. So kita setting dulu email, Gmail apa kejadah haram tak. Lepas tu kita tengok okey ke tidak. So laptop ni touchscreen. Okay, touchscreen. Ni dia ada sekali dengan Play Store. Nampak? Boleh download apa korang nak download. Saya tengah download install Netflix. So boleh ada WhatsApp, macam-macam lah. Okay, alright. Oh, korang kalau berminat boleh tengok live diorang. Live dia buat hari-hari live dan jual dekat live.
So korang boleh pergi ke budget laptop. Nampak? Saya tak buka lampu. Baru terang. So korang boleh pergi ke budget laptop. So korang boleh beli dekat situ. Dan diorang live. Kadang-kadang diorang buat promosi. Harga dia 300. Lepas tu dia kadang ada 200.5. Saya dapat, korang rasa 200.5. Tapi time saya masuk live, dia dapat diskaun. Dia bagi saya, dia buat diskaun RM219. Lepas tu saya ada potongan lagi RM10. Saya dapat berharga RM216. Nanti. So thank you for watching. Thank you for tengok Momoy, support Momoy. Thank you guys. Jangan lupa tekan button follow, turn notification, subscribe Momoy, comment, like. So apa-apa saja nanti video berkenaan, jangan lupa tonton sampai habis. Okay, Sarah here. Bye bye. Assalamualaikum. Thank you guys. Enjoy the video. Okay.